Hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa lagi dalam channel saya ni, channel berkenaan dengan ternakan lembu dan juga ikan sangkar dan juga macam-macam lagi ternakan lainnya tuan-tuan. So setakat ni kita banyak kupas tentang lembu lah. Lembu dengan ikan lah. Sedikit perkongsian kambing semalam tu. Ah ha, moga dapat bagi pencerahan dan salam gembala. Ha, ni lah tuan-tuan Petang ni kita nak cuba Borak-borak lah Tapi borak-borak ni tuan-tuan Saya tak tak adalah ber, Berdasarkan apa Berdasarkan daripada Segi kesihatan, kedokteran, veterina eh. Saya nak cuba Borak-borak Tentang pengalaman Tuan-tuan Pengalaman macam mana sekiranya lembu tumbang tuan-tuan. Lembu ataupun kerbau tumbang. Saya pernah satu ketika dahulu saya ada kerbau tumbang dan sekarang ni pun masih lagi ada kerbau dan alhamdulillah sudah pun bertambah yang mana daripada li, uh, 3 ekor sekarang dah jadi 9 ekor tuan-tuan. Alhamdulillah selama setahun lebih rasanya macam tuah dekat tahun setengah macam tu ha, ni tuan-tuan ok kita borak-borak berkenaan dengan macam mana ada masanya lembu ataupun kerbau dia akan tumbang tuan-tuan dia akan tumbang dan mengakibatkan 90% saya minta nasihat daripada semua kawan-kawan yang mana dia orang semua untuk sembelih. Ha. Dan Uh, pada masa tu tuan-tuan Saya memang dah pun telefon geng-geng sembelih ni Cuma ada satu Kawan Yang menyesuaikan satu cara tradisional Macam mana nak menjadikan Lembu tu boleh, lembu ataupun kerbau tu Boleh bangkit semula Tuan-tuan uh, jangan fanik dulu Sekiranya ada lembu ataupun kerbau Yang tumbang, dia tak nak berdiri tanak ni tanak makan apa cuba tuan-tuan buat lagi bertenang dan boleh cuba cara yang pernah saya buat tuan-tuan saya itu hari orang kata dia kata 90% komen dia kata sembelih dan orang kata jual daging lah boleh untung lah tapi pada hakikatnya saya cuba juga bermacam-macam cara dan Alhamdulillah berjaya tuan-tuan Alhamdulillah berjaya Yang mana ketika itu tuan-tuan Ada seorang Sahabat daripada Facebook Yang mengatakan Oh boleh tuan, ni, Boleh buat cara ni lah kata cari air kelapa Cari air kelapa Lepas tu cari ni, Cari Air gas ah, Air gas Ni kena ondo sikit ni Dengan bapak ni Bapak ni garang sikit. Tak berani duduk laluan dia Dia memang nyondor je <laughs> okay. Kembali semula pada pembahasan kita tuan -tuan. Yang mana ketika itu Saya ikut nasihat beliau Saya tak tahu Saya tak ingat lagi nama Facebook dia Dan pada kesempatan hari ini Saya cuba luangkan untuk Berterima kasih Saya saya pribadi Mengucapkan terima kasih banyak-banyak untuk uh, nasihat tersebut yang mana benda tu dah terjadi setahun lebih dan sampai sekarang lembu tu dalam keadaan sehat wal afiat alhamdulillah dan sudah pun beranak. Alhamdulillah tuan-tuan. So dia punya nasihat tuan-tuan. Dia kata awak ni cuba potong buah kelapa bagi dia punya ni air. Cubalah sebiji ke dua biji kan. Cuba sebiji dua biji bagi dekat lembu ataupun kerbau yang tumbang tu. Pada masa tu kerbau lah saya kena. Lepas tu dia kata bagi air gas. Saya memang dah panik dah masa tu. Saya cuba. Tengok. Ni lah masalahnya. Bila kita buat vlog je. Ha. Hak mana liar sangat sekarang ni. Ha. Dia nak pula. Ha. Ni menunggu ni lah. Menunggu ni pun dah nak tunggu hari jugalah. Nak, ni nak beranak jadi macam tu tuan-tuan, ketika tu saya, ialah dengan keadaan orang kata tawakal lah. Sebab kita yang namanya tawakal ni tuan-tuan, biar kita berusaha dulu, sehabis mungkin, barulah kita uh, bertawakal. Jangan kita bertawakal dan berserah sebelum kita membuat sesuatu usaha. Itu dinamakan kebodohan tuan-tuan Dan masa tu tuan-tuan Saya memang cuba Saya ambil dua biji kelapa Saya bagi air dia uh, Kelapa yang pertama Masih lagi tak jalan Yang kedua tak jalan juga Lepas tu last sekali Kita bagi ni Bagi uh, ubat saya cuba bagi dia vitamin. Vitamin ni uh, Saya bagi vitamin B12 Saya ingat Saya ingat lagi lah B12 rasanya Macam tu Lepas tu Saya uh, Vitamin ni tuan-tuan Bukan setakat kita nak bagi apa Nak bagi tenaga pada haiwan tu Tapi juga nak bagi kejutan Dikarenakan kita cucuk lembu tu Cucuk dekat daging kan Dekat daging kita cucuk Dan memang ada efek juga lah Dia macam terkejut sikit Hujut tapi masih lagi lemah ha, Sebab saya memang nak bagi benda tu Bagi kejutan lah sikit Bagi dia sakit sikit Yang mana kita tak nak lembu Ataupun kerbau tu Dia dia melepe dan Masa ketika tu tuan-tuan uh, Kerbau tu dah memang dah pejam mata dah Mata dah terbeliok semua Dah pejam mata Kita tepuk-tepuk-tepuk Kita tampar-tampar-tampar pun dia respon dia buka mata tutup semula. Ah dalam keadaan dia tumbang. Last sekali kita bagi air gas tuan-tuan. Saya bagi 7 up dengan air isotonic. Uh, Masa tu dapatlah dua botol kita bagi, kita buka mulut dia. Dibuka pakai ikat, ikat kuat-kuat dekat ni, dekat apa dekat tiang. Kita bagi rapat betul. Kita buka mulut dia Masukkan belah tepi Lepas kita bagi Sebotol Kita cucuk lagi sebotol lagi Dan Alhamdulillah tuan-tuan Saya ingat Dalam 2-3 jam maksudnya 2-3 jam Saya cuba ni Saya cuba Kejutkan dia Mata dah Terbuka dan kita nampak Dekat situ macam ada uh, Dia lain sikit lah Bila lem, mata lembu yang kata sakit dengan mata lembu yang Cegah kan Macam dia macam Macam liar sikit mata tu Masa tu saya dah Nampak dah, dah dapat ni Dah dapat orang kata harapan sedikit Harapan lah uh, Dengan keadaan mata dia yang dah Terbuka secara normal Dan nampak macam sehat So saya cuba heret Saya ikat tali lagi Saya buka tali yang tadi tu Yang tadi yang di tengah ikat tu Yang rapat ke tiang Lepas tu kita buka Dan kita ni lagi Kita ikat ujung tali tu kepada tiang yang Lebih jauh sikit lah ha, Kita ikat dekat ni Lepas tu kita heret Sampailah kepala dia mendongak Saya Tolak-tolak-tolak Kita bagi kejutan kita bukan nak mendera tapi nak bagi kejutan dekat lembu tu Kita cuba sepak-sepak dia Nak bagi rasa sakit sikit Sebab nak bagi dia cuba berusaha untuk melawan kan Dan Alhamdulillah tuan-tuan ah, -tuan. ha, Di samping orang kata Takdir, kodok takdir daripada Allah SWT Kerbau tu boleh terus berdiri tuan-tuan Ah, -tuan. ha, kerbau yang kita yang tumbang selama lebih kurang dalam 7 ke 8 jam macam tu lah tumbang. Alhamdulillah masa petang tu dia dah boleh ni. Dah boleh berdiri semula. Dan alhamdulillah keesokannya dia dah boleh ni, dah boleh berjalan secara normal dan boleh makan seperti biasa tentu Walaupun makan tu tak berapa lah selera sangat kan. Kita cuba ni, kita bagi makanan apa yang dia rasa selera kan. Kita bagi garang, kita bagi dedak semua. Alhamdulillah tuan-tuan Sampai saat ni Kerbau yang saya uh, uh, Saya ubat tu kan Bagi ubat tu Alhamdulillah sampai hari ni Dia dah uh, Dah Sehat Cuma masa tu saya tak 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 bukan tak ingat lah saya tak perasan benda yang keluar dari dalam perut uh, kerbau tu. Dia ada macam nak kata dia punya kantong ni bukan Nak kata apa saya pun tak lah Dia macam ketulan benda lendir-lendir macam tu Dia berupa lendir lah Lendir yang amat banyak Tak nampak pun macam usus ke apa tak ada Tak ada macam berbentuk anak ke apa Macam keguguran pun tak ada Memang tak ada Tapi ialah Saya pun masa tu tak lagi dalam bidang ternakan ni dan kita simpulkan Maknanya Benda yang dalam tu mungkin kata, Saya saya fikir macam anak lah Walaupun tak berbentuk Dan tak ni, dan tak ni. Kalau tuan-tuan ada ada Pernah mengalami tu Tuan-tuan boleh bagi tahu saya lah dekat komen ni Apa Benda yang keluar daripada Perut lembu daripada belakang kerbau Masa tu Saya tak tahu Ah, ha, kembali pada ni tuan-tuan pada percakapan saya bermula. Ah benda ni tak boleh dibuatkan sebagai acuan tetapi benda ni boleh dibuat sebagai orang kata alternative lah, alternatif apabila keadaan lembu atau kerbau mengalami tumbang dan juga tiba-tiba macam uh, apa orang panggil dehidrasi macam tu eh? kan Ke kekurangan cairan ataupun apalah macam tu kan. Eh? Dan saya tengok Yelah baru-baru ni saya tengok Saya kaji semula pasal lembu kerbau tu Ah, so benda tu sebenarnya dikarenakan di kekurangan ada satu zat tu saya pun tak berapa pasti apa dia punya zat tu dikata yang membolehkan lembu atau kerbau akan tumbang lah So untuk ni untuk sedikit pengkongsian tadi tuan-tuan uh, -tuan, ah, boleh dijadikan alternatif jangan di jangan percaya 100% atas usaha ini semua kembali kepada kodok kodok dan juga tuan-tuan boleh rujuk pada veterina ataupun doktor haiwan lainnya tuan-tuan sedikit perkongsian harap bermanfaat tuan-tuan wabillahi taufiq assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh